Anda mempunyai kesukaran untuk memahami, menduduki peperiksaan asas takaful, saya akan membantu membentangkan, memberi penerangan ringkas, memudahkan anda untuk menduduki peperiksaan takaful. Saya merupakan a member chartered in insurance, juga a member of associate in insurance AMII, dan saya juga menceburi dalam bidang insurans dan takaful ini selama 19 tahun. Alhamdulillah, saya telah merangkumi dalam beberapa portfolio selama 19 tahun tersebut, iaitu di dalam latihan agensi, di dalam pembangunan perniagaan agensi dan juga di dalam perniagaan kelompok. Di dalam pencapaian yang telah saya dapati, iaitu telah melahirkan Million Dollar Roundtable dan juga Court of Table. Hasil pembelajaran, anda akan lebih mudah faham dengan keterangan ringkas pengenalan takaful, pengenalan mamuan Islam, prinsip dan model pengendalian operasi, perbandingan insurans dan takaful, industri takaful di Malaysia, perundingan dan penyeliaan industri takaful di Malaysia, konsep risiko, takaful semula, ejen takaful, pemasaran dan khidmat selepas jualan. Nantikan saya Hirman Sharifuddin mengajar asas takaful di Planet Mahir, Gedung Ilmu Online.